Ketika berwuduk, saya dengar imam baca walad dhalin. Saya pun amin. Baca Fatihah, apakah sah wuduk saya? Sah. Mu menyanyi sah lagi. Faham tak lagi? Dia tengah wuduk tak? Tanggal 31. Faham? Sah. Cuma sunat diam ketika berwuduk. Faham tak lagi? Ha, kerana Rasulullah ketika berwuduk diam. Dan cuma membaca zikir. Faham tak lagi? Ha. Tengah berwuduk orang tanya, kat mana rumah Pak Mat? Tu rumah mana biru? Kita pun sambung balik wuduk, tak masalah. Yang tak boleh bercakap ketika solat. Faham? Nabi kata, inna hadhihi solat la yasluhu fiha syai'un min kalamin nas. Ini solat tak patut ada di dalam solat ini bercakap-cakap sesama manusia. Itu baru ada larangan. Faham lagi? Merosokkan semayang. Nah.